Okay guys, so dah lalang isu terkukur ni tengah panas. So aku akan buat satu lagi eksperimen guna turbo valve solenoid. So lepas ni kita akan on off valve ni daripada dalam. Maknanya kita boleh switch nak bunyi terkukur ke, nak bunyi blow off ke daripada dalam. On switch je, tak payah buka-buka dah bonnet. So ni eksperimen je, suka-suka je, chill-chill. Okay, jom keselayan. Okay, so nak pasang valve solenoid ni senang je. So yang ni, yang hose atas ni, okay, cabut dulu tulang ikan yang kita pasang ni. Okay, tulang ikan cabut dulu. So kita gantikan tulang ikan tu pakai valve ni. So ni main vacuum, masukkan dekat atas. Okay, yang bawah ni masuk ke blow off. Simple. So macam ni just eksperimen je, aku guna power bank je lah dengan switch. So on switch, valve open lah. Bila off switch, valve tutup. Simple je. So jom kita test. Okay, wiring dah tarik dalam. Power supply pakai power bank. So ni switch. Guys, nak tengok video test? Komen part 2.